kami bersama-sama kumpul di malam Jumaat, bersama-sama kita menimba ilmu daripada peceramah jemputan kita Fadhil Ustaz Muhammad Usam di Yesus Negeri. Mudah-mudahan ceramah Ustaz Rani fokus pada persiapan kita menyambut bulan Ramadan yang akan tiba tak berapa lama lagi. Dengan tanpa mengingatkan masa yang saya sebut atau tetap dapat menyampaikan dalam pada depan Allah SWT. Ini yang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang saya hormati Tuan Pengerusi Majlis, Pengerusi serta Barisan Kepimpinan Masjid, Barisan Kepimpinan Masyarakat, Ashabul Fadilah, para alim ulama, tuan-tuan haji dan puan-puan hajah, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Mudah-mudahan kita yang hadir dan berada pada malam ini di dalam masjid ini dan di luar masjid dirahmati serta diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal alamin. Tamam sekali, alhamdulillah. Setinggi-tinggi rasa kesyukuran kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini Allah Ta'ala masih memberikan kesempatan masa, nikmat kelapangan waktu dan kesihatan, serta dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai asbab yang besar dan utama untuk kita hadir berada di dalam majlis ilmu pada malam ini. Malam Jumaat ni tuan-tuan, selalunya orang baca Yasin. Salah tak baca Yasin malam Jumaat? Tak salah. Salah tak tak baca Yasin malam Jumaat? Pun tak salah. Ada orang, satu golongan, malam Jumaat dia membida'ahkan orang yang duduk baca Yasin. Ni duduk baca Yasin malam Jumaat ni bida'ah. Nabi tak pernah buat. Ha, bagi mereka semua Nabi tak buat. Yang ni Nabi tak buat ni. Duduk baca-baca Yasin malam Jumaat Nabi tak buat. Dan dia kata tak ada, Nabi tak buat. Kita kata tak apalah, hujah kita. Hang ni kita patah dengan jawapan bodoh. Yasin tu salah satu daripada surah Al-Quran. Ada tak larangan Nabi membaca Yasin malam Jumaat? Tak boleh. Tak ada, tak ada baca. Benda Nabi tak larang, duk kelin, duk apa nak buat.
Ada golongan yang pertama jenis lagu tu. Ni duk baca Yasin bawa malam Jumaat. Bid'ah. Dia kata lagu tu. Mai pula satu golongan lagi. Ni hamba duk kalut nak buat ceramah apa malam Jumaat. Kau nak baca Yasin. Kok tu pula dah. Ada juga jenis tu pun. Sama ada nak baca Yasin ke, nak buat kuliah ke, nak buat ceramah ke, buat. Yang kita tak mau malam Jumaat, duk kerja tengok anugerah juara lagu, duk mengingat TikTok. Itu kita tak mau. Yang lain tu buat. Jadi malam ni syukur tuan-tuan Allah Ta'ala pilih kita maklum-maklum. Untuk kita duduk dalam majlis ni tuan-tuan, dah mudahan. Kehadiran kita pada malam ini dibalas dengan ganjaran yang besar. Di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, insya Allah ta'ala minal aminin. Sedak tak sedak tuan-tuan, kita meniti hari-hari terakhir untuk bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak. Sekarang kita berada pada fasa-fasa terakhir di dalam bulan Sya'ban Al-Mu'azzam. Sya'ban Al-Mu'azzam. Sebab tu doa yang kita duk baca, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Sya'ban, sampaikanlah kami di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Kita minta dulu masuk bulan Rejab, Allahumma barik lana fi Rejab Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rejab dah habis, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ulama menyebutkan bahawa tiga bulan ni Allah Ta'ala bagi sebagai bulan-bulan yang mulia. Rejab Al-Mu'azzam, Sya'ban Al-Mu'azzam, Ramadan Al-Mu'azzam wal-Mubarak. Diumpamakan oleh ulama ni tuan-tuan, Rejab sebagai angin, Sya'ban sebagai awan, Ramadan sebagai hujan. Ulama menggambarkan begitu. Rejab umpama angin, angin yang menolak. Ni ada tolak apa dia? Sya'ban menolak awan. Umpamanya Sya'ban macam awan. Sampai cukup masa, angin yang menolak awan, awan yang terkandung air akan menurunkan hujan yang membasahi bumi. Macam itulah Ramadan. Umpama air hujan yang akan menyimbah segala keberkatan, yang akan menyimbah segala rahmat, yang akan menyimbah segala keampunan kepada umat-umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Saya teringat almarhum Tok Guru Haji Saleh Syed, dia kata apa dia? Rejab umpama majlis merisik, Sya'ban umpama majlis bertunang, Ramadan umpama majlis perkahwinan. Cantik tuan-tuan. Tuan-tuan faham ke tak ni? Faham ke tak? Kalau tuan-tuan dia nak suruh ceramah bab Omikron. Omikron pun dia lari lah. Satu April ni mampu pergi ke dia lah. Tuan-tuan duk fikir dia awak apa? Satu April ni dah endemik dah tuan-tuan ni. Nak buat macam mana? Negara luar endemik, face mask tak ada pakai dah. Malaysia yang kena pakai lagi. Pasal apa? Tokek-tokek face mask duk jual tak habis lagi. Habis dia suruh buat. Tengok tuan-tuan pun saya lemah. Kemang kecut, kemang kecut datang tu. Saya jarang pakai dah face mask. Bawa duk stembel dalam baju eh. Kok-kok dia tak pergi masuk kedai baru saya pakai. Lemah. Saya lah kali mati lemah. Bukan mati kerana COVID, mati kerana lemah. Dulu tak cukup satu, dia suruh bodoh. Ingat lagi dulu, zaman gila. Tak cukup satu, dia suruh bodoh. Tak cukup dua, dia suruh pakai camin tu lah. Dah macam Power Rangers lah kita ni. Saya dulu mula-mula lepas-lepas PKP, pertama ke kedua tu. Ada 4-5 masjid nak ceramah, dia suruh bubuh camin tu. Nak pergi ceramah, dia suruh. Dia pelik lah Pak Long. Lain kali saya kata kalau bos pakai cermin tu aku tak pergi ceramah lah. Aku lemah. Kita dah lah cakap tu lah. Dia duk mai.
Haba tak keluar. Depan ni muka. Allah tak ada pakai. Senang. Ni tuan-tuan duduk pakai lagi. Ni tak apalah Omicron ni dia nak balik. Dia main Delta Kron lah. Delta Kron. Kajian orang kot diam tu tersilap. Lepas itu mereka kata nak main Pelak Kron. Dia rupanya Delta Kron dulu. Delta kahwin dengan Omicron. Jadi Delta Kron. Mereka duduk setahun dapat anak Pelak Kron. Ha. Biarlah satu hari bulan 4 ni dia habis dah. Tak tahulah dia nak buat apa pula, nak suruh cucuk kat mana pula, kita tak tahulah. Biar bila tu belum. Mari kita sembang bab Ramadan tu dah. Tok Guru Haji Saleh kata Rejab umpama majlis merisik. Kita nak nikah. Tuan-tuan ingat lagi nak nikah belum? Lah ni kita tak nikah dah. Zaman anak kita pula nikah. Kita pun tua-tua dah nikah. Anak main hebat dekat mak. Selalunya anak-anak ni dia akan habak dekat mak. Benda-benda lagu ni dia tak ubah nak habak dekat pak. Pasal pak punya sokongan moral kurang. Dia pergi dekat mak. Kata mak, ya. Abang rasa abang nak nikah. Oh, mak dia kata bagus lah abang. Abang dah bersedia kan nak nikah. Ha, tu soalan mak. Abang dah bersedia betul-betul kan nak nikah. Soalan mak. Cuba dia pergi habak dekat pak. Abah, alright. Abang rasa abang nak nikah. Ha? Apa dia? Abang rasa abang nak nikah. Soalan pertama pak tanya apa dia? Mak tadi, mak soalan dia, abang dah bersedia kan nak nikah? Tu soalan pertama mak. Pak soalan pertama dia apa dia? Ha? Tak mau kata apa? Mak kata, ha. Tanya mak. Satu. Yang kedua. Betul, Pak Long. Duit ang cukup dah. Hak tu soalan pak. Dia tak tanya dah. Hang bersedia ke tak? Tak. Duit cukup ah. Hak tu yang pertama anak lemah nak dengar. Serupa dengan saya nak nikah dulu pun. Abang ke abah, abah ni nak nikah. Duit ang cukup lah kah? Soalan pertama. Ada ha. Ada. Spare pergi elok-elok. Aku tambah sikit-sikit tak ada masalah. Yang aku tak mau sikit-sikit tambah. Ha, tu saya ingat bila kelah. Aku tambah sikit-sikit aku tak ada masalah. Yang masalah sikit-sikit tambah. Sebab tu anak asnak ni dia akan pergi cerita kat mak. Bagi mak yang akan injek pak. Nur abang, tadi Alung abang dia ni nak nikah dah. Ha? Ada buat terkejut tu. Nak nikah lah. Ada orang dah kah? Ada. Tu dia kata apa? Dia kata dia nak nikah. Duit cukup ke tak? Mak, Allah yang abang ni pun. Anak oh, tu kan oh, habis pak pula ada sejarah hitam. Abang dengan duk kira dengan anak-anak dengan janda tu dulu abang habis duit banyak habis sejarah hitam tu habis. Mak kunci kilas ni tak ada boleh buat apa lah. Dulu dengan janda tu abang habis duit banyak tak apa. Tuan-tuan, bila kita nak nikah yang pertama mak kita akan buat apa dia? Dan lah ni kita. Bukan kita lah. Pak Long, Mak Long dah ada anak besar dah. Saya ada anak kecil lagi. Umur baru 5 tahun. Dia Pak Long eh. Bila anak mahabak kata dia berkenan dengan budak perempuan ni, dia nak nikah. Yang pertama, kita pi dulu merisik. Majlis merisik ni besar ke tak? Tak besar. Kopi O setiawan. Biskut Mary sepinggan. Hak belah perempuan tu pun pak dia kata dengan goreng-goreng bihun apa aku tak jadi. Kok main tengok tak jadi. Cicah biskut meri dengan kopi O kembang. Ngap. Ni macam anak-anak kita ni duk kawan tu lah. Duk kawan sama-sama kerja tu. Tu dia pun duk abang kat kami kata dia duk kenal dengan anak abang. Lepas tu lah anak saya pun duk abang juga kata dia duk kenal dengan anak tuan. Ni saja main tengoklah kot-kot kita ni macam mana. Eh dia kata elok dah hangat pula sebijik lagi keping lagi roti tu. Elok lah. Elok lah ngak pula keping lagi. Cerah pinggan dia tu. Ni kita kira buat lah majlis tunang pun clear. Balik clear. Tetap tak leh. Pergi bertunang. Ajak geng masjid. Hak majlis tunang tu yang habis masa duk bantun tak bantun. Bihun goreng sampai sejuk lagu tu eh. Majlis bertunang besar lagi daripada majlis merisik.
Hajat kami hajat yang besar, ingin memetik bunga yang sedang berkembang di taman Tuhan. Bunga Tuhan amat diminati oleh kumbang yang telah cukup usia di rumah kami. Ah, dia panjang cerita. Saya milih junang ni, dia cukup lemah tapi nak tetap harga. Anak saya ni, dia ni lah duk tengah sambung PhD. Raitu kak dia, raitu ni SPM ya. Saya letak lebih kurang RM9,999, RM9.09. Ha, kak dia yang pertama dulu, alhamdulillah menikah. Cerai 3 kali, menikah 3 kali lah. Alhamdulillah. Lah duduk ada dekat belah Kulim Hightech tu. Ha. Depa ni orang tu, Naga Lilit. Pak dia ni kampung saya Naga Lilit. Dari belah Naga Lilit dia bagi tamah kan. Pasal nak lepas daripada naga tu, payah pun kan. Naga Lilit, belum. Mau tekat Tedung Selah Lilit, boleh gagah hari ni naga. Lepas tu kak dia yang nombor 2 hari tu ni, hari tu ni SPM ni yang nombor 2 hari tu ni, dia mengaji diploma, apa nama, bahagian keling lari apa semua tu lah. Kawan dia kata keling lari, tu lah bahagian masak-masak, bukan keling lari Pak Nuri, kulinari, ha belah tu lah. Ha, dia bagi mengajian bahagian tu lah, keling lari tu, diploma, kita letak lebih kurang 10,000. Kita letak lebih kurang 12,888 ringgit, 8 kupang, 8 dik. Oh, 12,888. Ha, ni dia ni, duduk tengah buat PhD, kita pun duduk bincang dengan mak dia hari tu ni. Kita ambil sempena tahun lah kot no. Ha, dia kata lagu tu, wah kacau. Tahun ni 2022 no. Ha, ha, kami pun ingat 20,000, 222 ringgit, 2 kupang, 2 duit. Budak tu duk kerja Food Panda, jenuh hantar makanan nak dapat 20,000 pun tu. Sampai orang tak order pun dia pergi hantar. Hak orang tak order pun dia pergi hantar, kawan nak nikah. Dia mahal lah. Saya dulu masa menikah, mak mentua saya letak 6,000. 6,000 tahun 2014, 6,000. 6,000 kira okey lah. Saya habak dekat masa tu, kat bini saya lah, masa tu tak ada bini lagi. Saya kata, Tazat, dia pun letak apa? Dia kata, dengar-dengar, 6,000 lebih. Saya balas balik ke dia, tak boleh minta diskaun ni. Dia kata, ingat aku nak kucing, dia kata, dia minta diskaun. 6,000. Nak minta kat puak, tak berani. Dia kata, tambah sikit-sikit boleh, jangan sikit-sikit tambah. Habis buat majlis pernikahan. Itulah yang sebenarnya yang kita kena buat. Dengan 3 bulan ni Pak Long, kena buat apa dia? Kena buat yang pertama, kena buat persediaan sebelum nak bertemu dengan Ramadan. Allah letak dah nak 2 bulan sebagai persiapan hampa nak bertemu dengan Ramadan. Sebab itulah ni kita duduk pada fasa-fasa terakhir. Nabi kata apa dia? Man fariha bidukhuli Ramadan, yang duk tunggu Ramadan nak masuk ni, Nabi kata barang sesiapa yang seronok dengan kedatangan Ramadan nak masuk, haramallahu jasadahu ala niran, Allah akan haram tubuh badan dia daripada dijilat oleh api neraka Allah. Saya nak tanya Mak Long, saya nak tanya Pak Long, lah ni kita duduk dalam golongan tersebut ataupun tidak, golongan yang seronok dengan kedatangan Ramadan yang nak masuk. 2 tahun dah Allah Ta'ala tarik nikmat Ramadan, tambah 20-20, jangan duduk sembang mendatang apa, tak rasa apa. PKP, ingat tak PKP? Mayang di rumah. Cukup payah. Kita dah biasa jadi imam lohok ngasak. Sekali bukan dekat maghrib, terawih. Oh tuan-tuan, seksa ya Allah tuan-tuan lah. Seksa. Dengan saya duduk di rumah, kita lah Tok Bilal makbut ta'bud, makbut ta'bud. Bini saya orang Perlis. Kita pun fadlan min Allah wa ni'mah wa maghfirat. Dia kata duk baca awak apa tu bid'ah. Oi, kata hang. Bini saya orang Perlis, orang Panggah.
Dia kata duk baca apa, dia kata mayang sudah lah lambat. Kalut nak pergi mana, bukan nak boleh pergi mana. Dia kata lagi nak tengok cerita Tamil pula. Kita lah tu. Allahumma salli ala Muhammad. Dia sebut selalu-selalu, tak ada feeling. Kita sebut, kita jawab. Sallallahu alaihi wasallam. Bini saya kata, abang, kita dua yang duduk tempik derah-derah tu apa? Aku tak boleh. Mau tak bunyi yang tu, tak steam semayang terawih. Oi, kacau balong. Tak ada makbut-takbut tu, feeling lari tu. Dia kena tak? Lah, tentang lupa, 20-20. Allah hafad lo jadi imam, cucu mangkak masuk langkai tu. Tahun tu lah. Cucu balik mai daripada Setiawan, Perak. Gaya nak balik, kena lockdown. Duk ingat dua minggu ya, peh dua, dua, peh dua, dua, peh dua, dua. Ambil kita tak nak tunggu dah zaman tu. Duk perutusan Perdana Menteri, dengar tu. Pihak kerajaan mengkaji. Ha, dia duduk di mana? Tazri Mahyudin duduk bang. Mengenai indeks jangkitan COVID-19. Oleh itu, kita kabinet telah bersetuju atas nasihat daripada Menteri Kesihatan untuk melanjutkan lagi perintah kita. Kita menatang, oi, lambah lagi 2 minggu. Duk ingat habis dah 2 minggu. Ayat tu lah duk depan TV. Menatang, tambah lagi. Allah tentu, tuan-tuan, ayat mata keluar. Oh, malam-malam Ramadan tak dengar masjid-masjid duk baca Quran. Ingat tak? Allah Ta'ala tarik baru tahu istimewanya Ramadan. Saya ayat mata keluar dah 3 kali, tuan-tuan. Surau dalam kawasan sekolah pondok kami ni, daripada saya mula beranak, saya dengar dunia ni dah tahu kata dunia, sampai tahun 2020 tu lah baru sunyi. Tak pernah sunyi. Dengan terawihnya orang mai tadarus sampai pukul 2 pagi lepas duk baca guna mai. 2 pagi belum mai tadarus. Orang kampung duk mai baca Quran pakai mai. Baca ni sampai pukul 2 pagi, tak tahu tahun tu, sengap. Sengap. Tahun lepas pun tak berapa nak syok, benda dia kena bilang orang. Ya. Nak masuk masjid, terlupa nak pitikan nombor ekor. Beratuk, ambil nombor. Pelik sungguh tuan-tuan. Beratuk. Biar nak ambil nombor, masih ingat. Lagi ngintuk lebih, brum, brum. Pergi mana balong? Ambil nombor, ambil nombor. Brrrr, nak ambil nombor. Semua pakai main nombor waktu tu. Sedih tuan-tuan tahun 2020. Duk mayang di rumah Pak Long. Cucu balik mai, dia tak boleh balik pi. Pak Long mayang. Dahlah kita ni daripada mula hidup pada tahun 2020 tu imam lohok ngasak. Tahun tu dia Quran besar pakai laku tuan-tuan. Pakai duk beli tu. Sampai JNT tak hantar tu. Beli online, tak jadi imam terawih. Baca. Cucu duduk mangkak mai. Cucu duduk mangkak mai. Time sujud tu dia mangkak masuk dalam kain. Ingat ya? Cucu baru umur 8 bulan. Dia mangkak masuk dalam kain. Tuk duduk belakang. Begitu tuk. Oh. Cucu dia tak peduli dia mangkak. Tuk Wan mangkit. Daripada sujud, mangkit rokaat kedua mangkit. Cucu pun berdiri. Dalam kain. Diri-diri apa benda cucu ni duk rasa ni? Dia duk kena, ada benda dia duk beretuh dia. Tok Wan pula tak apa nak steady, zat ke depan, zat ke belakang. Cucu masuk langkain. Ah, benda tu pula duk tiba dia. Dia tanduk datang tu, 2 malam tu imam terawih kena. Tak ada payah. Allah Ta'ala tarik ni'mat balu. Syukur tau ni. Mereka gelak maklum. Dia seronok. Makna cerita betul maklum kan? Cerita betul. Ada satu tempat maklum tu main cerita. Dia tanya ustaz. Maklum nak tanya ustaz. Maklum dia tak mau tanya. Dia malu. Saya kata awak maklum. Masa PKP tu lah ustaz. Oi, mayang. Cucu ni dia jah satu. Standard lah Ustaz Epat Long Hang. Dia mayang terawih. Penda tak pakai. Kem plekat pula. Kem plekat India. Ingat? Kem plekat India. Saya ingat? Kem kerah.
Masa mula pakai dia labuh sampai buku lali, tiga kali basuh dia sentuk jadi skirt, ingat? Spender tak pakai. Bila spender tak pakai, masa sujud ada duduk antara dua sujud, dia sujud pula rakaat apa rakaat pertama sebelum bangkit tu. Kain tu masuk ke celah mungkuk. Cucu tu pergi pegang sambil duduk sujud. Pegang dia tarik. Tok ni duduk tengok. Tok ni dah cucu pergi pegang dia tarik. Tok ni berkali tok tengok dulu tu. Cucu ni jolok masuk balik. Mula dia masuk. Dia tarik keluar elok lah. Lepas tu dia jolok balik. Pak Long tu dengan baca-baca. Iya. Lugu tu lah tuan-tuan. Iya. Dia tanya batal tak mayang tak eh. Dia kata nak jawab muka siang kat Pak Long lah. Habak dia balik. Qadha balik lah. Allah tahun tu dia teruk Pak Long. Tahun tu 2020 ni. Kita duk ingat tahun 2020 ni apa dulu Tuan Mahathir tu kata nak. Wawasan 2020. Wawasan 2020. Rupanya kena duk rumah satu negara. Satu negara berkaduk lah rumah jangan duduk pergi mana. Dia cemuih tu tak tahu nak abang. Ni Allah Ta'ala bagi balik tahun ni tak ada abang lah. Ni pun hadup jarak-jarak ni tak ubah hari depan ni rapat-rapat lah. Ha? Hadup jarak-jarak ni depan ni rapat-rapat lah. Kita nak tengok pula. Hak geng duduk hingat dulu ni. Bagus lah hingat tu kau rapat. Tapi nak tengok dia mad tak terawih. Dulu ada ingat tak boleh sembahyang Jumaat. Bila buat, haram dia tak main. Dia tak main kata hang buat sembahyang Jumaat. Aku kan ingat dulu muka okey ah. Lah apa boleh pi ke apa niat sama dah pahala tu kat aku. Duk kira nak kedarah pahala subsidi tu eh. Pak Long mat. Ni Ramadan nak masuk dah Pak Long. Maklum Ramadan nak masuk dah. Bagaimana perasaan kita nak bertemu dengan Ramadan ni tuan-tuan? Sebab tu Imam Ghazali kata ada tiga perasaan ketika Ramadan nak datang. Ada tiga golongan, ada tiga perasaan. Tuan-tuan cuba tengok kita duduk tak mana. Yang pertama, hak tak sah ni maklum eh. Fariah, dia seronok Ramadan nak main. Seronok ni pun ada dua tiga sebab. Tanya dia Pak Long. Macam mana Ramadhan nak main tahun ni Pak Long? Alhamdulillah Ustaz. Eh, seronok tak tahu nak abang. Bersebar Pak Long. Saya dapat tiga tapak badan Ramadhan. Tak guna. Seronok tu seronok tak guna. Dia kira nak berniaga lah. Dia dapat tiga tapak badan Ramadhan. Tak guna. Seronok dah Pak Long. Allah Ustaz. Eh, seronok lah. Seronok Ramadhan nak main ni. Bersebar Pak Long. Allah ta'ud. Kita duk sayau hak tu lah tiap-tiap tahun tak dapat. Tak dapat tapi Alhamdulillah doa bagi dapat. Pak Long seronok lah Ustaz. Masuk Ramadhan ni kita tak kalut pun duk kalut nak buat ibadat. Nak baca Quran lagi banyak. Nak sembahyang sunat. Pak Long duk teringat hak tu ya Ustaz. Alhamdulillah. Golongan kedua. Perasaan mereka kata Imam Ghazali. Dia tak ada apa? Maim tak apa? Tak maim tak apa? Hak jenis ni pun ada dekat kulim. Duk minta yang kau dah. Jenah Pak Long, rasa jenah tahun ni Ramadan. Rasa aku nak dia main puasa. Tak main, duduk hidup macam biasa. Serupa tak ada perasaan. Main puasa. Tak main ke darah. Ada tak jenis tu dalam kuliah ni? Ada? Ada belambak tuan-tuan. Hak nombor tiga. Tak seronok Ramadan nak main. Ada tak jenis tu? Wah, dia kata main pula dah, dia kata. Macam mana port baru dah? Ada je dia tu. Lah kita duduk tak mana Pak Long. Tu yang Nabi kata, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan. Kalaulah umat-umat aku tahu apa yang Allah Ta'ala sediakan kepada mereka semua. Yang terkandung, tersirat. Dengan pahala, kebaikan, balasan yang Allah Ta'ala sediakan kepada umat-umat aku, kata Nabi dalam bulan Ramadan, latamannau an takuna sanata kulluha Ramadan. Nescaya mereka akan minta kepada Allah sepanjang tahun tu bagi ada Ramadan, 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 Ramadan. Lain pada bulan Ramadan tak payah duk ada. Kalau mereka tahu, masalahnya mereka tak tahu. Salahnya tak tahu, tak tahu.
Tuan-tuan nak masuk Ramadan ni, nak masuk dengan semangat kan? Nak masuk dengan ilmu? Saya nak tanya. Ha, maklum. Masuk Ramadan tahun ni, nak masuk dengan ilmu ataupun nak masuk dengan semangat? Banyak orang masuk Ramadan dengan semangat. Semangat tak tahu apa. Semangat, mangat, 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 mangat tak tahu apa. Masuk dengan semangat atau nak masuk dengan ilmu? Berapa ramai tuan-tuan yang jenis ilmu tak ada buat ibadat ni? Berapa ramai? Puasa haram tak tinggal. Mayang haram tak buat. Ada jenis tu dalam kulim? Ada ke tak? Kuat lagi. Ada ke tak? Ada. Semayang haram tak. Puasa tak tinggal. Terawih tak nak tuang. Dia ada depan. 20 bukan 8, 20. Hari lima waktu tu haram tak buat. Tanya dia, hang ni kok mana yang terawih tak pernah tinggal, puasa tak pernah tinggal, mayang lima waktu tak pernah buat. Ini tak padan lah, tu hari-hari. Ini tahun sekali. Hak geng mayang lima waktu elok ni, terawih 8 lah. 8. Lah tuan-tuan nak buat 8 ke 20 buat yang ada kelain. Boleh ke tu? Kalau masjid buat 20, geng 8 jangan duduk depan, duduk belakang. Tok imam pun, mana geng 20, mai depan. Zat-zat, geng 8 kan duduk celapak, duduk belakang, duduk belakang, Zat. Elok, ya, geng 20 duduk depan. Okey, masuk-masuk geng 8. Masuk, mayang. Jangan duduk kata apa. Dan satu lagi saya nak buat perangai geng 20 ni pun tak cantik. Habis 8 ni duduk boleh tengok. Hak ni pun tak clear, entah. Perangai aku ni tak syok. Sampai geng 8 nak balik pun tak tenang. Tuan-tuan duk tengok apa pihak lah mereka kembali dengan tenang. Ni pun panggil ni tak apa. Orang kot dia yang kata not good lah. Tuan ni jangan duk buat lah. No, maklum lah. Jangan duk buat lah panggil ke tu. Habis-habis tu imam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Geng 8 tengok-tengok apa. Not good lah. Tak mau. Tak mau maklum. Biar. Jangan ambil-ambil mereka nak balik ke apa. Janji mereka semayang. Kita nak buat 20 buat. Nak buat 20 buat. Jangan duduk kelain. Hak nak buat 8. Buatlah. Jangan duduk kata 20 ni bida'ah. Saya ni tak mau kita duduk kelain dah. Buatlah tuan-tuan bagi elok. Buat. Yang tak cantik tu yang mana? 5 waktu tak semayang. Terawih tak tinggal. Hak ni dia mazhab mana pun tak tahu. Dia puasa tak tinggal, semayang tak buat. Mazhab mana tuan-tuan? Syiah pun tak teruk lagu tu. Syiah pun tak teruk lagu tu. Dia ikut mazhab mana pun kita tak tahu. Kata kat dia, hang ni puasa apa lah tak semayang. Dia kata aku puasa agak. Tak semayang pun. Tanya apa tu? Puasa pun tak, semayang pun tak. Dia buat mazhab dia sendiri. Macam lah mayang lima waktu. Orang suruh semayang sehari semalam lima waktu rukun Islam kata. Dia semayang sehari semalam tiga waktu. Kita kata hang ni kok mana orang mayang lima waktu hang tiga. Aku mayang tak tiga, puak ni satu benda. Ni cakap pandai ni tuan-tuan. Dia ingat agama ni kata puak dia kot. Coba dia buat tabung Jumaat. Tak kata mui hang. Dari dulu pela, dari bila tak nikah pela ni, anak hang nak nikah dah. Duk serangit tu kan hang Jumaat. Aku buh gak serangit, puak nak serangit pun tak buh. Ada tak jenis tu nak tanya tuan-tuan? Ada. Dia mau aku tu. Orang puasa sebulan, dia puasa seminggu. Seminggu lah nak kaya dia puasa. Tanya dia yang puasa apa dia? Aku kena tak puasa dia kata. Kena tak puasa tu. Raya tu macam dia kurang feeling. Lepas tu aku ambil kat ujung seminggu. Orang puasa sebulan, orang puasa seminggu. Puasa agak seminggu, puak ni seminggu pun tak. Puak jenis memang pandai lagu ni. Tuan-tuan bayang nanti masuk syurga. Gaya-gaya langkah kaki nak masuk syurga. Kaki kanan dia terlepas masuk. Kiri tak nak masuk, malaikat tutup pintu. Kaki dia nak masuk terkepit dulu tu.
Badan apa? Tak ada masuk. Kejur kata dia berkutuk pintu berdegung, berdegung. Oi, buka, oi, buka. Malaikat pun buka awak. Ambuh, dia kata baru dan masuk kaki, tutup dah. Malaikat kata masuk kat kaki, puak nu kaki pun tak masuk. Boleh tak? Kalau malaikat jawab aku tu, tuan-tuan boleh terima. Kalau, kalau. Payah ni nak jawab dengan puak-puak ni, kita buh kalau. Kalau malaikat jawab aku tu, ha, masuk kat kaki, puak nu kaki pun tak masuk. Tak, jangan buat sembang pandai sebab agama ni, jangan buat sembang pandai. Dengan agama bab hukum hakam ni, jangan dibuat sembang pandai. Jangan, jangan, jangan. Jangan dibuat sembang pandai lagu tu, tuan-tuan. Sebab tu nak masuk ni, Nabi kata, kena masuk Ramadan ni dengan ilmu. Ni kita nak masuk. Kalau kita duduk dalam golongan fariha bidukhuli Ramadan, yang seronok dengan kedatangan Ramadan. Eh, maklum. Kita ni kalau tetamu nak main ni, tuan-tuan, persiapan kena buat. Tetamu istimewa. Tetamu istimewa nak main ni. Bukan tetamu biasa-biasa. Tetamu istimewa. Tuan-tuan, tuan-tuan bayang kalau tetamu istimewa nak main. Oh, terkejut. Bunyi tak mana yang dekat sana ni. Oh, terkejut tuan-tuan. Jarang saya terkejut jam bunyi ni. Duk ceramah satu Malaysia dah ni. Saya boleh bagi anugerah jam paling dekat. Lori Aih pun kalah lagi dengan dia. Bila dengar Lori Aih Gostan. Kalah Lori Aih dengan jam ni. Maklum. Apa jegih-jegih? Maklum ingat saya takut. Maklum nak buat jegih-jegih ke tu. Kalau tetamu nak main rumah kita, tetamu istimewa nak main rumah kita ni, maklum Pak Long. Macam mana perasaan kita? Tetamu ni special, dia istimewa nak main. Saya nak buat lagu mana, tuan-tuan? Contohlah tuan-tuan ni, kalau ustaz-ustaz pergi, tuan-tuan tak berani, artis-artis. Artis? Maklum minat siapa maklum artis? Siti Nurhaliza, contoh. Maklong duk tengok-tengok TikTok, naik nama maklong dalam TikTok tu dia balas. Saya nak pergi rumah maklong. Allah. Macam mana maklong? Seminggu lagi nak main, Lena tak tidur. Oh, syoknya abang, Siti Nurhaliza nak main abang. Abang kena beli ni, beli istimewa ni. Nak masuk ni abang. No, abang no. Nak ayam kampung abang, kita jamu dia ayam kampung. Lagi dia kita nak cari tanah ayam kampung. Tu abang tu rumah mak tu ayam kampung banyak. Abang pergi dia curi dua ekor, dia ada beli, curi dia dua ekor. Seminggu ni maklum. Terai tukar dah. Hak nu buat dah. Ni istimewa nak main. Istimewa nak main. Tiga hari lagi dia nak main. Duk, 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 duk. Oh, tak tahu nak abang lah. Macam tuan-tuan lah nak sambut menantu main. Nak kenuri di rumah. Jangan tuan-tuan buat persiapan. Hak Tok Guru Haji Saleh kata tadi, Ramadan ni macam kenuri kahwin, maklum. Cetak kad. 3 bulan lagi nak kenuri. Kad buat dah. Tambah lah ni pula dia sayang nak kenuri kahwin. Elok nak kenuri lagi seminggu. Catering tu kena COVID. Sayang. Sebab tu saya nak pesan lah menikah pun simple-simple dah lah. Ni sepadan dah nak buka pergi menikah pula nulah senang. Gaya nak ni Allah. Gaya. COVID tuan-tuan lah. Lah ni mai 22,000, 23,000 COVID lah ni. Ayah saya baru seminggu, 2 minggu lepas habis quarantine COVID dia pun kena. Saya kena bulan 12 tu lagi. Ada baru ni saya pergi ceramah di Bali. Lepas COVID baru ni, ada Pak Long tu. Saya tak ada cerita Pak Long tu, saya nak tergelak. Saya memang pandai. Habis ceramah duduk makan. Dia kata, ustaz, ustaz kena COVID lagi. Ah, saya kata alhamdulillah tak kena lagi Pak Long. Tapi lah saya kena dah lah. Saya kena bulan 12 hari tu ni. Masa saya pergi ceramah tu sebelum kena. Tak kena lagi. Ustaz duk baca doa apa ni? Nak jaga-jaga COVID ni. Itulah duk baca doa tu. Allah makshif anna al-bala. Allah. Apa nama? Allah makshif anna al-bala. Wal waba. Wal fahsya. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun. Tak, yang tu biasa lah. Yang tu biasa dia tahu. Doa kuku amalan-amalan. Ha, tak ada, Pak Long. Ha, tu lah.
Saya duk tengok ramai dah ustaz-ustaz muda ni. Cakap yang pandai, amalan korang. Saya duk tengok orang tua ni kecil besar, kecil besar. Ni saya nak bagi ke ustaz satu ilmu ni. Ilmu nak kawal, tak mau pergi kena COVID. Tu imam duk makan, lepas saya tengok tu imam duk kokok nanti, tak apa nak elok lah. Saya kata amalan apa Pak Long? Ah, ni nak ustaz dengar dia elok. Cari tiga kali ustaz baca. Apa dia Pak Long? Saya nak tulis. Hei, tak payah tulis. Dia kata doa pendek lah. Apa dia Pak Long? Duduk elok-elok. Bismillahirrahmanirrahim. Lamha minkum. Fuh, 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 fuh. Apa dia Pak Long? Lamha minkum. Mbuih. Depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah. InsyaAllah COVID tak kena. Lamha minkum. Saya pun tak mau nak tengkak tu pun sengak. Tak ni saya bagi betul-betul yang ni. Ha, tak apa saya ambil betul-betul yang. Saya ijazahkan kepada ustaz amalan. Ijazahkan saya. Lamha minkum. Balik tiga hari. Lepas telefon. Lamha minkum tu. Quarantine dah ustaz ni. Dia kata. Hari pertama. Lamha minkum tu. Tiga hari lah. Kena tu air COVID. Ni bulan Ramadan ni saya nak pergi pula. Saya nak tengok tu. Saya nak balong lamha minkum. Tiga hari lah. Tak lama. Tiga hari lah. Quarantine. Mengarut. Ambil mana. Di pendang tu apa tu? Di pendang. Dia bagi doa nak masuk hutan. Pak Long tu. Dia kata tak tahu tak doa nak kunci mulut menatang. Saya diingatkan dia nak suruh saya cerita. Saya kata saya tak tahu. Ustaz nak masuk. Dia kata duduk depan hutan tu. Ustaz nak baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tarakai fa fa'ala rob. Niat nanti. Ya Allah. Kunci mulut-mulut menatang. Rob. Ustaz masuk langkah kaki kanan pergi bawah jauh. InsyaAllah ustaz. Kalau rimau mai pun dia tak boleh buka mulut. Ustaz buat. Habis ustaz buat kerja apa ustaz nak keluar. Jangan keluar saja. Buka balik mulut perempuan ni. Tidak tak makan dia bawah. Jangan dia buat lupa ke tu dia kata. Nak balik. Buka balik mulut perempuan ni. Tidak tak makan. Saya kata nak buka pula macam mana? Dia kata langkah ke kiri baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Buka tu keluar dia kata. Cari mampu duk baca doa tu tuan-tuan. Tak pernah kena patuk ngulak kena. Serupa dengan lamha minkum ni. Tiga hari quarantine. Saya kena dah bulan 12 hari tu. Alhamdulillah lah Pak Long ni kena. Kena, dia kena pun hak main ni varian hak jenis tak kurang ajar. Dia main hak baik punya. Saya pun tak tahu tak mana. Dia kena COVID ni tak apa tuan-tuan. Quarantine tu boleh gagah lagi. Tang kena beletiak tu tak tahan. Jalan ni tak apa nak kena beletiak dah kot. Dah banyak kena. Saya masa tu orang tak apa ramai lagi kena. Allah duduklah rumah. Quarantine pula di rumah. Kena beletiak tu tak tahan. Kena beletiak. Saya tak pergi report apa-apa masa tu takut. Takut geng kasawan tu mengangkat. Kan kita duk tengok dalam tu. Duk tengok Allah. Keluar rumah kan yang kena COVID tu. Van apa ambulans duk tunggu. Geng kasawan 3-4 orang duk tunggu kat luar. Keluar rumah tu duk tarik beg macam kena balik daripada Akademi Fantasia. Ingat lagi Akademi Fantasia tu Pak Long. Pak Long nampak kenyih dia tak nak tengok. Dia petak satu beg, duk tarik beg tu keluar. Dia sedih waktu tu. Saya kenal-kenal tak abak duk quarantine di rumah tu. Quarantine kendiri di rumah. Bini saya suruh duduk dalam satu bilik. Bini saya apa adik sikit dalam Menteri Kesihatan. Duduk dalam bilik tu. Dia duduk beletiak. Hak yang kena beletiak tu tak tahan. Bini saya pun serupa bini Pak Long. Jaga-jaga beletiak-beletiak. Duduk dalam bilik. Nasi dia boh dalam polistirin tu. Ketuk pintu. Makan. Kita pun buka pintu. Jangan buka lalu. Hari COVID keluar. Sikit. Sambil duk tarik nasi tu. Sambil duk kena beletiak. Orang duk kata dah. Jaga SOP. Jaga SOP. Tak balas pun lagi demam. Hari pertama demam. Tak kata apa. Duduk makan. Tapi Pak Long. Waktu tu baru saya tahu nikmat kentut. Takut hilang deria rasa. Duk doa bagi kentut kerak. Angkat. Ada lagi. Alhamdulillah ada lagi.
Duk saya tu ditidurkan, dia main semak tu. Ditidurkan lepas tu jalan, ditidurkan lepas tu jalan. Tak penat awal lagi. Awal lagi makan lah, sambil duduk kena. Hari ketiga kita sihat. Dia boleh tiang, kita boleh tiang balik. Sambil duduk buka pintu ya tu. Orang duduk kata dah jaga SOP. Saya kata apa dia yang tak jaga lagi. Sanitizer tu gagah, aku tak kumok dengan telan dia. Dia kata kena tak mana? Dia duduk tanya saya, kena tak mana? Dia pun dengan face mask, dengan cermin tu, kena tak mana? Saya kata, nak kata tak mana? Covid ni bukan sebab babi, duduk nampak sekok macam tu. Kau nampak tu senang lah. Nampak duduk tang tu, kita tuang kau ni. Dia kata ni, yang payah cakap, dia kata. Aku duduk taram 3 hari dah. Boleh keluar babi seketui tu lega lah. Mana kita nak tahu? Mana kita nak tahu dekat ni? Ni dah nak main pula COVID ni 22,000. Biar pergi lah Pak Long. Buat persiapan nak nikah. Nuri kahwin. Yang ni kita bersiap, yang ni kita bersiap. Saya nak tanya tuan-tuan, kalau kita nak nikah, kita buat persiapan hebat lagu tu Mak Long, Pak Long. Ni Ramadan nak mai. Apa yang Mak Long siap? Apa yang Pak Long siap? Bersiap telekong baru? Tak guna. Nak beli-belilah, tak ada masalah. Tapi dekat tu yang kau buat persiapan. Alhamdulillah Ustaz Mak Long. Mak Long dah beli 3 telekung, 3 set. Ha. Awal Ramadan, tengah Ramadan, ujung Ramadan. Rahmah, maghfirah, itqu minan nar. Kan tu je kah? Pak Long buat persiapan yang tu je kah? Pak Long, senaraikan amalan-amalan. Ni saya nak ajak ni nak masuk Ramadan. Senaraikan amalan-amalan yang Rasulullah anjur. Kita perbanyakkan dalam bulan Ramadan. Senarai dulu ni kita nak buat ni persiapan. Apa dia? Amalan-amalan yang Rasulullah suruh buat banyak-banyak. Apa dia Pak Long? Antaranya Rasulullah suruh hidupkan malam-malam Ramadan dengan ibadah. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapkan malam-malam Ramadan dengan ibadat. 3 bulan ni Pak Long, Rejab, Syakban, Ramadan. Allah Taala muliakan lepa ni semua dengan malam. Jadi Ramadan malam jangan duk biar. Ni persiapan kita nak bertemu dengan akhir zaman ni Pak Long. Imam Ghazali kata di antara amalan yang boleh protect kita dengan fitnah akhir zaman ni, antaranya malam tu kena hidupkan dengan ibadat. Rejab, Allah Ta'ala muliakan dia dengan apa dia? Rejab. Rejab, Allah Ta'ala muliakan dia dengan apa dia? Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj buat berlaku pada waktu pada pagi ke malam? Malam. Mulianya Rejab dengan malam juga. Isra' Mi'raj berlaku waktu malam? Malam. Sya'ban muliakan dia. Allah Ta'ala muliakan dia dengan apa dia? Nisbu Sya'ban. Malam ke pagi? Malam ke pagi? Malam. 2 kali malam. Ramadan. Allah Ta'ala muliakan dia dengan apa dia? Dengan apa dia? Isra' dan Mi'raj. Berlaku apa ni? Lailatul Qadar. Ramadan. Lailatul Qadar. Lailah malam. Sebab tu Pak Long, jaga malam-malam ni. Korang-korang kalau tidur sikit bulan Ramadan ni, saya nak minta boleh ke tak? Sebab tak tahulah Ramadan tahun depan nak mai ke tak Pak Long. Hak tahun ni pun tak tahu nak boleh berjumpa ke tak. Mau luruh kau tengah jalan ni, ya perusahaan. Tahun depan nak boleh jumpa dengan Ramadan ke tak? Tak tahu. Tu yang ustaz-ustaz duk mai, andaikan Ramadan ini Ramadan terakhir kita. Andaikan Ramadan ini Ramadan terakhir kita. Dia duk mai duk tazkirah malam-malam. Tuan-tuan duk dengar. Ustaz ni tak ada ayat lain dah no. Dia kata kawan dia, andai Ramadan ni tak akhir. Duk dengar tu titik tu. Iyalah Pak Long dengar pasal Pak Long tak mati lagi. Tahun depan dengar lagi. Hak yang tahun lepas dengar tazkirah anda ni Ramadan ni Ramadan akhir kita. Tahun ni dia jumpa tak? Hak nak masuk ni pun tak tahu lagi dan ke tak ni.
Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia kita semua dan bertemu dengan Ramadan. Amin. Amin ya Rabbal. Yang ni pun tak tahu lagi. Lepas tu hiduplah Ramadan, Pak Long. Kita dah duduk pada fasa akhir zaman dah, Pak Long. Tuan-tuan tahu tak kita lah ni duduk dekat fasa akhir zaman? Tahu ke tak? Tahu ke tak? Maklum? Oh, maklum. Maklum tahu tak kita duduk fasa akhir zaman ni, maklum? Tahu ke tak? Tahu tak kata kiamat tak berapa lama lagi? Tahu. Tapi apa yang tuan-tuan buat? Yang banyak duk tanya kiamat bila? Gila kot tanya soalan tu. Ustaz, saya nak tanya ustaz bila kiamat tu. Ustaz, gila ke hang? Hai ingat aku ni tujuh empat belalang ke? Boleh duk muih kuala ayak tengok. Puteri Sultan Syahrul Nizam kena pelari dengan baginda Masai. Baru ni saya dengar ada satu ustaz. Dia boleh kata dalam ceramah dia, dia kata, tuan-tuan, tuan-tuan buatlah persiapan banyak-banyak ni, apa nama, bertemu dengan akhir zaman. Saya punya jangkaan kita tak lama dah, tuan-tuan, 2024 kita kiamat. Subhanallah, saya dengar ceri mulut rumah. Tahun 2020 dulu ni, tuan-tuan ingat tak ada satu ustaz daripada Indonesia, dia kata 2020 kiamat. Ingat? Mereka kata buat apa lah tahun tu. Rupa-rupa tak kiamat COVID. Ni main pula. Ustaz ni daripada mana? Saya tak perasan. Malaysia kot. 2024. Ish. Saya tak tahulah tuan-tuan. Yang saya tahu dua benda. Yang pertama ketika mana Jibril alaihi salam bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi apa nama ni apa semua tanya ni? Antara soalan ditanya mata sa'ah. Bila berlaku kiamat? Dijawab ke tak tuan-tuan 2024? Tak dijawab. Seorang sahabat bertemu dengan Nabi. Dia tanya, ya Rasulullah, bila kiamat? Nabi tanya balik dekat dia, hang duk tanya bila kiamat, aku nak tanya hang, apa persiapan hang telah buat? Tuan-tuan, soalan sebenar, jangan tanya ustaz agak-agak kiamat bila ustaz. Bukan soalan tu. Tuan-tuan kena tanya ustaz, apa lagi amalan yang kena buat ustaz? Takutlah ustaz, oi nak bertemu dengan kiamat ni, takut. Tuan-tuan duk tanya kiamat bila? Kiamat ni serupa mati ya. Tuan-tuan suka pun dia mai, tuan-tuan tak suka pun dia mai. Mati? Cuba tanya, gila nak mati tu ustaz? Boleh lagu tu? Soalan tu gila bila nak tahu? Aku pun tak tahu aku mati bila. Nah, tapi duk rasa macam tanda-tanda tu tak ada lagi ustaz. Tanda apa dia? Ada saya dengar tu ustaz tu ceramah ustaz. Dia kata telinga jatuh. Saya ada tengok tak jatuh ke ustaz? Ada lagu tu ustaz. Saya alhamdulillah muda lagi ustaz. Syarat mati bukan tua. Saya alhamdulillah sihat lagi ustaz. Syarat mati bukan sakit. Syarat hang mati tu apa dia? Hang hidup tu tanda hang mati. Tu syarat utama bila hang hidup, hang akan mati. Ada dia kata saya sihat tak sakit. Belambak orang sihat tak sakit, mati dulu pada hak sakit. Hak duk sakit tu hak, hak, hak tak mati mati. Hak sihat tu mati dulu. Pak dia kencing manis 40 tahun tak mati-mati. Dia kencing kawan baru 4 hari kena katok mati. Entah. Hak kencing manis tak mati, kencing kawan mati dulu. Saya muda lagi ustaz. Minta maaf saya sebut ni Pak Long, Pak Long yang dah berumur ni. Pak Long, Pak Long ni saya tak risau ni bab-bab mati ni. Sebab Pak Long dah berumur, Mak Long dah berumur, dia ada dah peringatan diri. Betul tak? Dia tak lalai dah. Hak saya bimbang hak muda-muda ni. Batu sepatutnya yang takut mati lebih kita hak muda, bukan pakcik-pakcik atua ni. Dia dah berumur, janggut putih, kening putih, dia sedang lah. Aku ni tak boleh buat merepek dah. Steering mula duk kona dah main kot masjid. Dia nak bertemu dengan mati, dia dah persiapan dah. Ni hak muda-muda ni. Ralik, piak lagu tu kan. Hak tua-tua ni saya tak bimbang. Minta maaf saya cakap.
Saya tak bimbang. Eh, kami kena bimbang zat tua. Dak, bila tua tu dia sedar diri dah. Kita ajak keluar makan kedai janda pun dia tak mau pergi dah. Jom, long kita pergi kedai janda. Aku tak boleh pergi dah. Aku tak mau pergi dah. Aku jangan ajak Quran dekat janda. Janda mana? Dan tanya lagi tu, dan dia tak mau pergi. Janda mana dia tanya? Steering tu dia tak kena lah. Ni yang muda-muda ni, steering tak nak kena, piam. Betul ke tak? Hak kena risau ni, kita hak muda ni. Allah. Hak tua-tua nak risau pun, lepa umur pun panjang, kebajikan pun banyak dah. Kita hak muda ni. Tak ada nak buat apa. Tak ada seronok yang lebih. Seronok yang lebih tuan-tuan. Kita duk tanya, boleh tanya? Ustaz rasa-rasa saya mati tahun bila? Tak boleh tanya soalan aku tu. Kalau tuan-tuan tak boleh tanya mati bila, tuan-tuan ada pergi tanya kiamat bila? Serupa tu lah. Mati, kiamat kecil. Hari kiamat, kiamat besar. Kalau kiamat kecil pun hang tak tahu bila, kiamat besar hang tahu kan kata bila? Ha? Meduk tanya kiamat. Lah ni yang kena tanya ni. Tuan-tuan lah ni kita duduk pada fasa akhir zaman ni maklum. Apa dia yang kita nak kena hadap ni? Yang kita kena pakai dekat diri kita. Dalam nak menghadapi, nak hadap fitnah akhir zaman. Dengar sini saya nak abang. Ada dua benda Imam Ghazali kata. Ramadan ni start buat belum? Imam Ghazali kata penyakit akhir zaman ni, saya terjemah mudahlah bahasa kita nak. Tentang nak boleh? Biar korang 10 minit lagi kita berhenti. Boleh? Kan nak berhenti lah. 10 minit lagi boleh kan? Ha, boleh lah. Tak lama mana lah tuan-tuan. Tuan-tuan ingat ustaz ceramah tak letih? Tuan-tuan duk urut-urut letih. Kita ni kebah tuan-tuan. Bila letih kita. Tuan-tuan ingat saya duk ronggah sorang-sorang ni tak letih tuan-tuan. Duk harap kita rakyat kosong ni. Peneman ni duk. Tuan-tuan duduk urut-urut betih pun kata letih. Saya harap cakap lagi letih. Tak 10 minit lagi. Orang kulim steady. Lihat. Jangan tarik muka ya. Walaupun tuan-tuan pakai face mask, saya tahu muka mana tarik, muka mana tak tarik. Banyak dah maklum aduk tarik muka sebab tu saya ceramah. 3 hari lepas tu kena Omicron. Jaga maklum. Aduk tarik muka. Saya terjemah cara mudah. Imam Ghazali kata. Ini cara kita sembang kot diang kulim lebih kurang. Imam Al-Ghazali kata, penyakit akhir zaman ni boleh dirawat dengan dua. Apa dia ustaz? Yang pertama kena rawat dia dengan ubat. Yang kedua kena cegah dia dengan suplemen. Saya terjemah bahasa mudah. Sama dengan kita penyakit penyakit zahir ni lah tuan-tuan. Kita ada penyakit, maklum penyakit ni dia ada kena rawat dengan ubat. Kalau tak ada penyakit, dia kena cegah dengan suplemen. Tahu suplemen? Kita duk makan pagi-pagi tu. Belilah Pak Long. Saya tiap-tiap pagi bini saya duk atuk atas meja makan tu 12 jenis suplemen. Sebelum COVID dulu 6 ya. Lateng COVID dia tambah lagi 6. Jenuh ke darah. Tak makan dia boleh tiang. Telan. Makanlah abang. Orang beli bukan minta duit kat abang. Mesti sihat. Makan. Makan. Ubat-ubat macam marang punya hitam telan. MWA, COWA, POWA. Semua ke darah. Ha, beli Pak Long. Ni dia beli baru pula, saca inci. Tu aduk viral lah. Makanlah Pak Long, sehari 2 biji, 17 kali ganda lebih baik daripada omega 3, lepas kata. Makan, doktor kata. Saca inci, 2 biji. Jangan duk rokah sampai 2 botol eh. Ada Pak Long kot diang tu, dia tutup sehari 2 botol eh. Duk kerja beli lah. Saya nak pergi beli kat farmasi, tengok dia beli 2 botol. Eh, Pak Long banyak lah. Ha, yang ni bagus lah. Kena makan banyak lagi, dia duk tambah inci. Dia faham kot tu. Saya kata Pak Long, nama je saca inci. Bukan nak tambah inci.
Oh, dia kata dak. Dak. Oh, saya ada kedarah lama dah. Dia kata patut duk tengok tak tambah-tambah dia kata. Nama yang saya cari-cari. Hak ni pun penyakit juga Pak Long. Umur 70 lebih dia duk kira nak tambah inci lagi. Umur 70 lebih ni bukan tambah inci Pak Long, kena tambah amalan. Kacau 70 lebih pun duk. 70, 80, 60 ni hak lain semua Allah Ta'ala kurang dapat long. Hak Allah Ta'ala duk lebihkan satu ya umur. Hak lain semua kurang. Saya ada ceramah satu tempat, satu tu imam. Saya duk ngajak bulanan majlis tu. Tak mau bak majlis mana. Bela dia jadi tu imam. Itu saya pergi mengajak bulan lepas. Habis mayang tu, saya mayang tepi dia. Sunat. Saya duk pegang paha dia. Saya kata, macam mana tu imam sihat lagi ya? Burung terbang. Dia kata terbang jatuh. Saya kata kat dia. Kata tak pergi mengurut-mengurut lah. Dia gelak. Saya kata awak tergelak. Dia kata baru ni saya pergi jumpa Tok Bomor seorang Ustaz. Tok Bomor tu kata Tok Imam main buat apa? Dia kata nak main urut. Dia kata ni urut bagi betul-betul. Burung tak terbang. Tok Bomor tu kata ni nak main apa? Nak main urut. Tok Bomor kata Tok Imam pergi cari orang lain. Tok Imam saya pun dekat 3 tahun dah tak terbang. Dia kata saya pun orang duk urut. Saya kata kat Tok Imam. Dia kata Tok Imam ni tambah amalan lah. Duk kira nak pergi burung terbang lagi. Umur kat 60-70 ni. Cacat inci pun tau. Makan. Yang tu untuk apa dia? Dia mencegah penyakit. Kalau dah kena penyakit, makan yang kedua. Ubat. Tengok penyakit, beli ubat tu. Kalau kencing manis, makanlah ubat kencing manis. Duk pergi kedarah ubat cirit, tobat kencing manis tak lega. Eh, dia kata tak, saya kira ubat saya telan, tengok-tengok ubat cirit. Hang cirit ke? Tak, saya kencing manis Ustaz. Hang makan ubat cirit apa? Sama lah dengan kita ni Pak Long. Ibadat ni Imam Ghazali kata, dua tu lah. Dia ada berbentuk ubat, dia ada berbentuk suplemen. Oh, baru tahu Ustaz malam ni. Ha! Tu orang suruh main mengaji. Yang orang nak buat kuliah-kuliah ni, kisah lagu tu lah. Jangan duit hingat. Ni semua tak kena komplain. Majid tak buat kuliah, dia komplain. Buat kerak pun dia komplain. Kacau. Tak jenis mulut banyak ni. Tak buat kuliah. Dia ada. Syarat agung dia dah hentang. Kuliah tak buat, duit buat apa? Duit dia buat apa? Geng masjid buat kuliah haram dia tak main. Dia komplain lah. Kuliah apa tiap malam? Tak kena. Hak ni yang kata manusia ni tuan-tuan ni kena sabar lah. Saya ni duk ceramah. Mau duk dengar cakap orang. Mungkin tak ceramah dah tuan-tuan ni. Derah tak kena. Telur tak kena. Ceramah tak kena. Tak ceramah pun tak kena. Lah hampa ni yang cakap. Ni jadi Tok Imam. Tak kena saja. Tak percaya tengok terawih ni. Tok Imam baca laju, geng penat marah. Tok Imam baca, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, dhalin. Lepas penat. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Pan cepat. Habis-habis mayang, dia duduk abah pukin. Dia ambil geng. Senerai ni geng penat. Sengap, Ustaz. Okey lah. Jangan laju dengan Tok Imam, penat kami. Ah, Tok Imam kata insya-Allah, insya-Allah. Masuk rakaat kedua Tok Imam tak laju. Panjang Tok Imam pun tak mau laju. Satu rakaat Yasin cerah. Geng penat ni steady, geng kecil manis pula dah. Lepas perut betis cekang. Habis-habis duduk perut betis. Jangan panjang ah. Tak kena. Tu yang kata orang. Tok Bilal. Bang pendek pun tak kena. Bang panjang pun tak kena. Dia bang pendek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia bang kata, hai. Gaji 850 bukan bang tak tu. Ikhlas lah sikit. Tok Bilal tu kecil hati. Dia bang syak. Dia bang kata aku tu. Orang bayar 850. Masjid pula tambah 150. Bang lah pergi elok sikit. Ha, tak apa, esok kubang panjang. Subuh esok dia tutuh bang daripada 6:30 habis 8 suku. Ha, nak suruh panjang. Agak-agak kena komplain ke tak?
Kena komplain ke tak? Cerah, lepas komplain. Tok bila gila. Itu nak abak kat tuan-tuan ragam-ragam masyarakat. Saya ni ceramah tuan-tuan, apa orang tak kata? Hebat tak peduli, buat telinga telinga koli, dulu awal-awal ceramah duk terasa agak, lah kata apa, pandai ingat main ceramah aku nak dengar pula. Derah. Tak ingat kami pekak lah. Darah aku duk ceramah derah ni pun hamba tak faham, tambah selu. Saya nak buat lagu mana, memang jenis derah. Saya ceramah dah satu masjid, duk ngajak di belah Pulau Pinang. Mengurusi masjid tu kata ustaz tu, peminat setia ustaz nampak long tu. Oh, saya kata awak, siapa ustaz? Dia tu kuliah orang lain dia tak main. Kuliah ustaz yang main. Saya pun pergi salam dengan dia satu hari. Saya kata, Pak Abang, Long. Pak baik. Mengurusi kata, Pak Long ni peminat setia saya. Dia tengok saya tu macam, awak? Tak, dengar kata kuliah orang lain Pak Long tak nak main. Kuliah saya, ya Pak Long main. Ah, betul, eh? Betul, betul. Sedap ke kuliah saya, Pak Long? Dia kata, sedap apa? Yang cakap yang aku dengar. Ustaz Lim cakap, aku tak dengar. Dia kata. Mujur ada juga saya tuan-tuan pergi mengajak macam tu. Tidak tak mengaji balong tu. Tu saya kata mau dengar juga orang balong yang mampu. Mampu. Tuan-tuan pun jangan nak komplain sikit-sikit. Tak apa, jangan sikit-sikit. Komplain. Saya ulang balik. Komplain sikit-sikit. Tak apa, jangan sikit-sikit komplain. Komplain sikit-sikit biasa. Alam mana ada perfect. Kita komplain untuk kebaikan. Bukan kita komplain untuk melemahkan. Sikit-sikit komplain ni dia untuk melemahkan semangat orang. Kalau komplain sikit-sikit untuk menambah baikkan apa yang orang buat. Sabar lah tuan-tuan ni. Nak jadi apa sabar? Jangan. Pak Long, saya ulang balik. Ibadat kita ni pun ada jenis ubat, ada jenis suplemen. Ubat tu apa dia? Ibadat wajib. Sebab tu nak hadap fitnah akhir zaman ni, ibadat wajib. Janganlah tinggal Pak Long. Saya merayulah ke Pak Long. Pak Long, Mak Long ni semua tak ada masalah dah. Hak duduk di rumah ni kadang-kadang masalah. Puasa tak tinggal sembahyang haram dah. Suruh jagalah Mak Long weh. Suruh jagalah Pak Long weh. Ataupun jenis puasa tak penuh. Sudahlah. Saya tahu ada jenis-jenis kita ni. Hak sama ada dalam masjid ni ataupun duduk dengar live ni. Hak jenis. Bayar cakap-cakap ni marah pula. Hak jenis tak apa nak. Tak apa nak cukup hun. Orang ibadat dia tak apa nak cukup hun. Tahu tak ibadat tak cukup hun. Tak cukup yang tu. Tak cukup orang suruh puasa sebulan. Dia puasa setengah bulan. Mulalah ni Pak Long. Kita duduk di garisan penamat ni. Tambahlah bagi dia elok. Yang kedua, ibadat ibadat yang berbentuk suplemen tu adalah ibadat sunat. Suplemen tu adalah ibadat sunat. Yang saya katakan tadi, nak bertemu dengan Ramadan ni, senarai tak apa ibadat yang kita nak kena banyak buat dalam bulan Ramadan? Ni yang kata persiapan. Maklum? Maklum? Saya nak habaq lima benda ni, saya nak berhenti. Tu lepas kata dah makan, saya nak pergi makan. Lepas makan, saya nak balik pukul 11. Saya ada meeting pula dekat dengan Sungai Petani. Saya nak buat lima benda ni lah. Habis lima benda ni, kita balik. Ramadan ni tolong buat. Boleh tak? Boleh tak tuan-tuan? Saya main ni sebab betul-betul saya buat lah tuan-tuan ni. Saya main ni sebab saya kesian. Saya sayang tuan-tuan. Saya main. Main ni bukan kerana nak ceramah sangat. Saya sayang tuan-tuan. Lima benda ni kalau tuan-tuan boleh buat, saya syukur banyak-banyak dah. Tak main dah lepas ni pun tak apa dah. Ramadan ni jaga lima benda ni. Yang pertama, maklum, maklum. Ramadan ni tolong jaga apa dia? Tolong jaga qiyamul lain. Saya nak belak. Ambil fadilat ibadat malam. Ustaz, ya. Saya yang tu, saya masalah ustaz. Masalah apa, maklum? Saya ni ustaz jenis mayang malam ni, ni yang problem sebenarnya saya. Jaga-jaga subuh, jaga-jaga subuh, kadang-kadang duha baru jaga. Ada orang lagu tu tuan-tuan. Kita kata Pak Long,
Tak boleh jaga tu kena lena awal. Betul tak saya minggu lepas saya buat dah lena awal. Saya duk ingat dalam masjid mayang tengah malam saya lena awal ustaz. Penuh lena orang apa? 6:45 petang saya lena dah. Maghrib dengan syurah tak mayang lah. Saya nak menjaga malam. Betul Pak Long jaga orang apa? 8 suku. Duha baru jaga. Natang. Tak ada ikhtiar ke Pak Long ikhtiar apa ustaz? Saya beli jam satu kontena. Bukan sekotak satu kontena atuk kot tepi katil tu. Bila jam tu bunyi, pukul 5:45, mangkit tutup satu-satu. Tutup-tutup, lena balik. Jenis payah ni tuan-tuan. Ataupun, saya ni ustaz kalau 30 malam tu saya takut-takut ada juga yang tak jaga. Okey, saya nak tanya, saya nak abang kat tuan-tuan lah. Ulama' ajak kita lagu mana? Macam kulim pukul berapa masuk subuh? 6 berapa? 6:30? 6:28? 6:14? 6:12? 6:12? Tuan-tuan celik-celik mata 6:10. Ada 2 minit lagi. Rasa-rasa dan tak 2 minit pergi ambil yang semayang? Main nak semayang dan ke tak? Dan ke tak, Pelong? Dan tak? Tak dan, tak, saya tak dan, tak tahu nak tuin mangkit tu pun makan masa. Dia cekang kot tu, dia kebas kot ni. Nak tuin mangkit tu. Pak Long mangkit tu Pak Long. Tengok-tengok 6:10. Allah. Tak ada duduk Allah, Allah apa Pak Long? Allah tak ada nak tahu. Oh, betul. Amboi, nak buat guna ya Allah. Tak ada kaya mulai lah. Urut tang tu. Duk urut buat apa? Ulama ajak kita. Jaga-jaga 2 minit ke 1 minit lagi. Terus angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Amin. Dapat pahala qiyamul lail. Oh. Yes. Sebab apa dia? Doa tu ibadat tak? Doa tu ibadat ke tak? Ha? Ad-du'a mukhul ibadah. Hak tu kalau emergency case, jangan duk tutuh buat hak tu minta tiap malam. Cuma lagi. Clear. Rabbana atina fid dunya hasanah. Haram datang apa dia tak buat dah. Cuma lagi tuan-tuan. Saya segan nak cerita hak tu kadang-kadang. Hak tu emergency case, Pak Long. Semayang tu kena buat ni, saya cerita kalau-kalau tergelincang. Biasa kita ni Pak Long eh. Dulu muda-muda lu subuh dakwah home. Dia panggil subuh dakwah home. Tahu subuh dakwah home. Buka-buka pintu tu imam dakwah home fiha subhanakallah. Tu nama dia subuh dakwah home. Tak pernah mangkit awal. Lah dia gaya nak mangkit. Tiba-tiba 10 minit Allahu akbar 2 minit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Clear. Korang-korang kita mangkit, ya Allah, aku tak ada nak buat apa dah ni ya Allah oi. Ikhtiar-ikhtiar dah. Mangkit. Biarlah ibadat walaupun sekadar doa. Cuma jangan duk buat kerja tu setiap hari. Siapa dia ambil kesempatan nak tu untuk memudahkan, saya sumpah kena Omicron. Saya cerita tu saat-saat getir. Hak ni kadang-kadang segan nak cerita ni. Pak Long, Mak Long, start daripada tahun ni Mak Long, qiyamul lail jangan tinggal Mak Long nak. Qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yang kedua. Apa dia ustaz yang kedua? Pak Long, yang kedua jangan duk tinggal puasa ni Mak Long, Al-Quran. Jangan tinggal. Boleh tak kita tanam azam dan niat? Paling kurang semuka kita baca. Nak baca sehari sejuih tu bukan kita lah Pak Long. Bukan saya lah Pak Long mungkin baca lah. Saya abang tu je sehari sejuih tak dah. Saya pun bukannya rajin buat ibadat. Ada orang dia boleh baca sehari sejuih, alhamdulillah. Kita lah nak baca sehari semuka. Baca sehari semuka pun jadilah Pak Long.
tanam azam dan disiplin. Sari semuka, sari semuka, sari semuka, bermula daripada malam ni. Bukan lama 7 minit ya. Saya duk buat 7 minit ya tuan-tuan. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tun. 7 minit dia maklum. Tak jenis tu lah. Kalau kokak-kokak-kokak, jangan baca semuka, baca dua baris sudah. Kokak-kokak baca semuka, orang baca 7 minit, dia baca 7 hari. Wal bini duk baca kat meja makan sebelum lohok. Wal laki duk sebelah tamu. Wal padang pasiru. Hak tu kot dia kata. Nak sebut walamma tu pun lama. Walamma. Ustazah tu kata lama dah makcik sangkut tahun ni. Duk main tadarus tu, orang ni meluat. Dia masuk, bukan kes boleh baca Al-Quran. Kes dengar dia kata, kes melekat selai duit 50. Baca. Baca kena tegur, baca kena tegur. Dah lah orang tegur tu sebab marah pula. Orang tegur dia marah. Dia kata ni, aku meluat baca dengan hampa. Hampa baca aku tak tegur pun tak ni. Metem aku baca hampa tegur pula. Aku tak kacau pun. Tak kacau dah orang betul ke semua. Baca ayat bini dia tak ada ruhi tu pagi. Ikut dan dia baca. Wa minat tijarati lama. Ustazah tu kata orang tak mau roti lama. Maklum orang nak roti baru. Pagi kan tak ada ruhi muslimat. Malam lepas terawih laki dia pula. Wa idza ja apa kulama. Ni pun kata hak lak bini roti lama. Hak laki paku lama. Punya lama dua-dua orang ni tak baca Quran. Maklum baca maklum. Baca maklum nak. Oh maklum baca. Dua. Yang ketiga. Ringkas-ringkas. Kena banyak buat apa dia bulan Ramadhan ni ustaz. Yang ketiga Pak Long. Kena, yang pertama tadi saya kata apa dia? Duk gelak-gelak ke apa? Tak boleh. Qiyamul Lail. Nombor dua. Al-Quran kena baca. Clear lah tu. Nak tulis dah buku tak umai. Pergi tengok muka tuan-tuan mentau jenis kuat mengapai ni. Hak maklum-maklum bawa buku boleh tulis ke Pak Long. Betul-betul dua biji peluru satu pistol ni. Awak keluar tak ni. Apa pun tak bawa. Bunyi nak pergi perang kan. Dua biji peluru satu pistol. Lek ke bini tanya apa tadi cerita. Abang ustaz cerita apa ustaz. Banyak benda. Dia duduk buka dong rokok banyak benda. Tak dia cerita apa abang. Suara pun terah elok lah orang muda. Dia lah apa dia abang. Jelas elok dia nak cerita ustaz jelas elok lah. Jelas elok dia cerita tu jelas elok. Suara deras terang jelas elok. Bini dia kata cuba abang cerita. Dia kata apa tak? Banyak benda. Banyak benda dia cerita. Iyalah saya tahu lah banyak benda terang elok jelas apa dia. Aku minta tahu aku kerja gelak ya tak. Dia hanam. Dengar saya nak bak lima benda. Ni maklong lah. Maklong tulis. Maklong tak main kan? Period. Maklong main. Tulis. Nombor tiga maklong. Sediakan makanan untuk orang berbuka. Yang ni saya nak abang. Masjid kita buat. Tuan-tuan ambil bahagian. Masjid buat tak? Cukup dah. 30 hari cukup dah. Cukup dah. Tak boleh masuk dah. Ha, sehari berapa tu? Bajet 400, 500. Lebih korang. Ush, banyak tak 400, 500. Kedarah apa tu? Maksudnya tak ingat kita duduk puasa tahun 76 lah. 500, 400 banyak lah kalau tuan-tuan nak buat seorang. Kalau tuan-tuan share adik-beradik, banyak. Buat saya nak buat, Pak Long. Tuan-tuan tahu kan kita menyediakan makanan untuk orang berbuka. Bila orang makan, pahala macam seolah-olah pahala puasa tu Allah tak nak bagi kat kita. Tahu-tahu. Bila nak beramai. Buatlah satu malam untuk family kita. Kita, bini kita, anak-anak. Malam kedua untuk arwah mak dan bapak kita. Ambil peluang.
Pak Long, bayangkan kalau Pak Long bagi duit, takdirlah bagi malam ni. Ustaz, Tuan Imam, ni, 200 untuk majlis buka puasa. InsyaAllah Pak Long. Takdirlah. Na'udzubillah min zalik. Tiba-tiba tak ada masuk Ramadan, kita meninggal. Bayangkan kita duduk dalam kubur, duit tu mereka guna untuk orang berbuka puasa. Duduk dalam kubur, terima tak? Terima ke tak? Buat tak mau buat? Masjid buat. Yang tu kita buat 2 hari. Ya jenis hari-hari tu. Maklum masak bagi lebih sedekah. Larat tak nak masak. Lah beli je bapa bagi. Maklum buat cucuk. Kodok. Lebih kalah. Goreng-goreng dekah. Tapi nak bagi maklum bagi hak elok. Ni hak dia tau lah-lah tu terlupa. Nak pergi angkat duk dengar cerita tangmo. Tengok-tengok hangit. Allah. Angkat-angkat tak sebelah. Nak tau lah tu. Laki dia kata tu awak hitam macam muka hang. Telajak abang. Abang pergi tau. Eh! Jangan duk tau. Rogi. Maziak. Kawan setan. Dia nampak macam mana abang? Dekah. Dah lah. Cepat weh. Duk rumah taman. Tenang. Bagi kot tepi pagar. Nah, Kak Leha buat majlis buka puasa. Allah, terima kasihlah. Doa Kak Leha tu pun. Ya Allah, turunkanlah rahmat kat Kak Bedah ni, ya Allah. Murahlah rezeki dia, ya Allah. Tak tengok lagi tu. Jadi kalau dia penduduk syurga, ya Allah. Kak Bedah tu pun nak amin, masalah salah. Buka-buka ni, tengok-tengok Leha ni masuk untuk buka. Ya Allah, celaka semualah Bedah ni, ya Allah. Gamak dia bagi kat aku hak amin. Leha ni nak tahu, takut Kak Bedah tengok. Dia pun dekah kat Cik Asnah sebelah. Sepetang tu cok kodok tu berjalan taman. Jalan. 5 minit lagi nak buka puasa. Cok kodok tu balik ke rumah tu anak saya Kak Bedah. Mana buat kerja lok-lak lagu tu maklum. Nak bagi-bagi hak elok. Yang keempat. Dia gelak-gelak kak. Ulang balik. Yang pertama, Qiyamul Lail. Yang kedua, baca Al-Quran. Hak nombor 3, sediakan makanan untuk orang. Yang keempat, apa dia ustaz yang keempat? Pak Long, yang keempat, terawih jangan duduk tinggal. Tak 28. Saya tak apa gemak tuan-tuan duduk kelip. Buat. Tiap-tiap malam, mai. Tiap-tiap malam, mai. Tolonglah tuan-tuan nak letih memang. Siapa yang tak letih main terawih? Hebat, man. Ustaz letih? Letih. Memang jenis kita ni penyegan. Memang jenis kita ni balok. Sebab tu saya nak abang. Tuan-tuan jangan duk tikai lah. Bila masjid buat tazkirah. Tak tahu ada masjid dibuat ke tak? Ada masjid buat. Saya nak abang. Tuan-tuan jangan duk tikai lah. Apa ni? Tazkirah tiap-tiap malam. Tuan-tuan bayangkan kita nak dapat pahala buta ni lagu mana? Tu tazkirah tu. Ni tuan-tuan duduk ni rasa-rasa duduk ni dapat pahala kan dapat dosa? Duduk saja ni. Bukan buat apa pun. Dapat pahala kan dapat dosa? Cuba abang. Tuan-tuan nak semayang 20, tak larat. Tu yang celah-celah tu Tok Imam buat. Apa Tok Bilal duk selawat. Tambah pahala. Nak buat 20, tak larat. AJK Majid buat tazkirah. Nak buat apa ni sebenarnya tuan-tuan? Nak kita ni duduk dalam majlis ilmu, dapat pahala. Fikir. Nak semayang 20, tak larat. Ustaz, 20 ke 30 minit tazkirah. Setengah jam, tak boleh tuan-tuan duduk sandak dengar apa. Pahala. Tuan-tuan faham saya nak abang? Yang tuan-tuan berkira sangat ni bersama. Kami tak larat. Kalau duduk main masjid ni ada tazkirah, tuan-tuan tak suka, tuan-tuan pergi cari surau yang buat 20. Jangan duduk marah. Sebab, okeylah kita kata hak semayang terawih 200 orang. Hak larat buat 20 ni paling ramai 20 orang. Hak lain tak larat. Allah 20. Aduh, Allah, Akbar, Habib, Assalamualaikum, 18 hari.
Mungkin okay, Allah. Dalam lahir. Dia rasa lama tak? Bilang-bilang tekat lepas dah, lupa. Berapa hari tak? Nak tanya orang sebelah, tanya berapa hari? 12 hari. Oh, 12 hari. Berapa hari? Dia kata, hang ni tanya kerak. Bilang ngeri lah, dia kata. Larat nak buat 20, tak larat. Tuan-tuan duduk dengar tazkirah, pahala dapat. Pahala tu dapat, tuan-tuan. Berbaloi tak saya nak tanya tuan-tuan? Duduk dengar ya. Ni Pak Long, terawih buat. Tak larat 20, buat 8. Nombor 5, saya nak abang bulan Ramadan ni kena banyak buat pada dia. Spend duit, kena banyak sedekah. Afdalus sadaqah, sadaqatun fi Ramadan. Sebaik-baik sedekah, sedekah pada bulan Ramadan. Sahabat 5 ni pada Pak Long tulis. 5 ni, pelekat ataupun tak ni, aku nak pederah untuk bulan Ramadan ni. Aku nak buat 5 benda ni. Aku tak mau duduk banyak-banyak benda dah. 5 benda ni aku nak buat dalam bulan Ramadan ni. Melipat kali ganda. Boleh ke tak? Boleh ke tak? InsyaAllah. Jadi tuan-tuan, saya rasa takat tu dululah saya nak cakap. Nak cakap banyak lagi. Pasal Ramadan ni banyak lagi tuan-tuan nak cakap. Cuma saya nak minta kepada tuan-tuan, buatlah persiapan meraihkan Ramadan. Jangan tuan-tuan duk halau Ramadan cepat sangat lah. Ramadan haram tak damai lagi. Lagu raya dengar lah. Ni duk halau bagi dia balik cepat. 15 Ramadan, dengar lagu raya dah. 10 Ramadan tak akhir, orang duk ligan Lailatul Qadar, dia duk legan lagu dengar lagu raya. Raya ni tuan-tuan main, kok kena benda main? Jangan duk risau. Tuan-tuan seronok pun dia main. Tuan-tuan tak seronok pun dia main. Yang kena cari dalam bulan Ramadan ni apa dia? Lailatul. Jangan duk tanya tanda. Dia bila Lailatul Qadar ni pokok tu dia macam sujud ustaz kan. Hak kena sujud bukan pokok. Hang. Anduk kaluk pokok sujud apa Lailatul Qadar. Hang tu kena sujud. Nak tahu macam mana ustaz? Maklong nak dapat Lailatul Qadar ni saya nak pergi petua kat Maklong. Yang ni tuan-tuan tanam eh. Petua nak dapat Lailatul Qadar. Apa dia? Start daripada malam pertama sampai malam terakhir, buat ibadat jangan kurang. InsyaAllah dapat Lailatul Qadar. Maklum lah. Ni elok 15 hari tu dia mula duduk salam dah belakang tirai. 15 malam terawih. Jumlah kat leha malam esok tak main dah nah. Awak siapa kat bedah? Buah hulu tak bakar lagi. Tu dah lepas dua tadi lah bagi cucuk. Cucuk. Cucuk godok hangit lah. Hadap salam ni hak yang rajin duk buat ni kat beda. Cok kodok tu pun dia buat ni dia nak buat berhulu pula. Nah kat leha nak tak main dah kan. Nak buat berhulu pula. Kat leha kata nak duk bagi berhulu angin dah nah. Janji dia kata. Nak bagi bagi hak elok. Duk salam ni dia orang duk cari Lailatul Qadar dia duk main telur. Tak mahu dah maklum. Telur-telur ayam tu bagi orang main lah maklum main telur lain lah pula ni. Duk kira apa ni. Cari Lailatul Qadar tu bagi banyak-banyak. Boleh tuan-tuan? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati, memberkati serta memberikan kekuatan untuk kita bertemu dengan bulan Ramadan yang akan datang. Amin. Ya rabbal alamin. Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada pihak masjid atas jemputan untuk saya hadir ke sini dan terima kasih kepada tuan-tuan yang ramai-ramai mai malam ni. Mudah-mudahan kehadiran tuan-tuan dinilai sebagai ibadah oleh Allah. Amin. Kehadiran tuan-tuan mendapat rahmat daripada Allah. Amin. Kehadiran kita semua malam ni mendapat barakah daripada Allah. Amin. Dan kehadiran kita mendapat pengampunan daripada dosa-dosanya. Amin. Ya Rabbal. Sebelum saya nak tutup, habis semayang fardu insya nanti tuan-tuan semayang, saya dah jamak dah. Tuan-tuan ada jamak pula. Saya dah jamak. Jamak bukan jimak. Jamak. Sebut betul-betul. Ada saya pergi ceramah dekat satu masjid tuan-tuan. Yang jaga tu, dia telefon saya. Ustaz dah underwear. Saya kata, abang underwear tu spender. On the way, dalam perjalanan. Betul lah tu, dah underwear lah. Dia payah tukar. Dia kata underwear dah, elok. Satgi sampai-sampai tu, mayang siap-siap dah. Jimak-jimak apa semua habis. Lepas ceramah pergi makan. Saya kata, jimak di rumah, di masjid ni jamak. Hang yang duk tok kuliah, cakap pun tak betul. Saya dah jamak lah, tuan-tuan duk jamak pula. Nah, saya dah jamak dah. Habis tu maklong, paklong tengoklah dekat luar sana, dekat pintu-pintu keluar sana tu. Ada tabung daripada Yayasan Ar-Riyadah. Malam ni saya tak mau, saya nak minta tolong tuan-tuan satu benda ya. Nak minta tolong.
Yayasan Ar-Riyadah, saya sebagai CEO dia, ketua pegawai eksekutif. Di bawah yayasan ni tuan-tuan, selepas PKP apa ni, kami ada 4 buah ma'atafis yang kita nak fokus dalam bulan Ramadan ni. Saya pi duk jalan baru ni tengok ada yang ma'atafis yang kewangan dia agak tenat. Ada saya pi satu ma'atafis tu, mereka cerita, dan saya pi lepas tu, bagi bantuan kecemasan, bahan-bahan mentah ni terputih. Budak-budak yang mengaji situ ni, anak-anak yatim, mereka tak mau ambil duit. Lepas PKP tu, mereka ada masalah kewangan apa semua, baru ni saya dapat laporan daripada sahabat saya dan saya pi, bahan mentah terputih. Bila terputih, saya pun pergi bagi, mereka kata gaji-gaji pun kami catu. Dan ada satu mahat tahfiz lagi tuan-tuan, yang kita pi tu, pengetua dia baru meninggal, pengasas tu. Bila dia meninggal, dia duit dalam akaun ada lebih kurang RM8,600. Lah ni anak dia kecil-kecil, bini dia duk jaga. Jadi kita yayasan tolong support benda ni. Yayasan tolong support. Dan kita berjanji 4 buah ma'atafi ni sepanjang Ramadan ni, hampa jangan duk fikir apa bab-bab makan. Yayasan akan minta orang masak, hantar every day, setiap hari makanan untuk berbuka puasa. Jadi kalau tuan-tuan sama-sama nak ambil peluang malam ni, pergi jolok duit bulan tabung tu ya. Jolok duit bulan tabung tu. Tentang tak? Bubuh duit dalam tabung. Yang kedua dalam tabung tu juga tuan-tuan, tuan-tuan boleh apa nama, menyumbang untuk kita nak sediakan 800 bekalan food bank kepada 800 keluarga asnaf yang kita dah kenal pasti sepanjang Ramadan ni kita nak bagi. Kos keseluruhan semua dua-dua ni tuan-tuan lebih kurang dalam RM56,000. Malam ni mau tuan-tuan bagi seorang RM1,000 selesai. Saya doa lusa terus Ramadan kita boleh guna duit tu terus. Pakat-pakat bubuh lah. Tuan-tuan nak niat untuk mak, ayah, apa semua niat lah. Benda ni kita nak guna pada bulan Ramadan yang akan datang. Yang kedua, tuan-tuan tengok dekat kereta saya sana, ada produk yang saya bawa macam biasa lah, top koko. Minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Dan serbuk dia diterapi oleh ulama. Harga sekilo RM20. Setengah kilo RM10. Yang secet RM20. Pak Long nak bulan Ramadan ni, saya suggest jadikan dia ni sebagai pengambilan waktu sahur. Saya ni tuan-tuan duk amal yang tu setiap kali Ramadan dan lah ni. Tambah lah ni pula saya duk amal, saya duk suruh turun berat badan ni, saya duk amal tu lah. Subuh saya akan minum, kalau Ramadan sahur saya akan minum. InsyaAllah Pak Long, dia tak berapa nak teruk nak lapar. Dia sikit-sikit tu ada lah. Mohong lah kalau minum baik tak lapar langsung. Dapat tu ada juga. Ni anak-anak yang baru nak mula start puasa, saya suggest amalkan kepada mereka. Tak letih, dia membekalkan tenaga, tak lapar, insyaAllah. Amalkanlah di luar sana insyaAllah tuan-tuan. Satu pesanan daripada saya, barang siapa yang tidak menderma dan membeli produk saya, maka pendeklah umurnya. Wallahu'alam. Saya mohon maaf banyak-banyak. Yang baik itu melawak lagi marah pula. Tuan-tuan pun janganlah pembaris sangat. Tu dia doa teruk betul tu dia. Hanya ngan lebam baris sangat melawak. Mau tak boleh melawak pi duduk atas bukit seorang-seorang. Benar. Ada agak jenis ni tak boleh melawak langsung. Jadi cukup dekat tu Pak Long, Pak Long nak. Terima kasih banyak-banyak, seronok duduk dengan tuan-tuan ni. Saya duduk tengok Pak Long, Pak Long ni ada agak keluar merah kencin masuk balik. Tak kira ni pasal sejuk, sejuk. Nu Pak Long, Pak Long tu tak makit langsung. Allah hebat. Pak Long tak rasa nak kencin ke? Tak. Oh. Kau gelap-gelap pakai balai hatang tu ke apa ke? Jaga duduk bawah kot tirih lagi ni. Satu kerja pula Tok Siak duk kena BQ misuk ni. Memang muslimat duduk atas lah. Memang kalau hari biasa pun duduk atas kak. Kira perut betih apa cekang elok lagi nak maklum lah. Duk tu memang kek tu Alhamdulillah. Doa-doa mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kesihatan yang baiklah untuk kita beribadat dalam bulan Ramadhan ni. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih banyak-banyak. Saya mohon maaf kalau ada salah dan silap. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una.
warzuqna ilma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubika min hal ahli an-nar. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan wa akrimna fihi. Allahumma akshif 'anna al-bala' wal-waba' wal-fahsha' ma la yakshifu ahadun ghayruk. Allahumma inna na'udzubika min al-baras wal-junun wal-juzam wa min sayyi al-asqam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil 'alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamu 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.